Assalamualaikum dan salam sejahtera, saya Iqbal Ahmad dan ini adalah teori perpisahan sejagat. 1.4 Agama dan Keruntuhan Moral. Pada tahun 2018, media sosial melalui platform YouTube telah digemparkan dengan tindakan Logan Alexander Paul, seorang personality media sosial terkenal daripada Amerika Syarikat, yang telah memuat naik video memaparkan mayat tergantung yang dipercayai telah membunuh diri di dalam hutan Aokigahara di Jepun. Di dalam video tersebut, Logan yang kelihatan cukup teruja telah bergambar dan melakukan aksi-aksi kurang matang sambil berjenaka di samping mayat berkenaan. Video yang disifatkannya sebagai bersejarah dan yang pertama itu akhirnya telah mengundang kecaman daripada pelbagai pihak, khususnya daripada rakyat Jepun yang menyifatkan tindakannya sebagai biadab dan tidak menghormati budaya Jepun. Jelasnya, perlakuan Logan tersebut adalah antara contoh ekstrim, perlakuan tidak bermoral. Namun ironinya, Logan bukan saja mendapat sokongan daripada kedua ibu bapaknya, malah dipertahankan pula oleh lebih 16 juta orang pengikutnya di laman YouTube ketika itu. Adalah tidak sepatutnya individu seperti Logan Paul dibiarkan menjadi idola sanjungan ramai, khususnya buat anak-anak muda. Namun, segalanya dimungkinkan apabila slogan Anda harus menjadi diri Anda sendiri ditanamkan ke dalam jiwa ramai generasi muda masa kini, khususnya di Amerika Syarikat. Karena Logan cukup terkenal sebagai seorang yang kononnya menjadi dirinya sendiri, melakukan perkara-perkara yang bertentangan dengan norma dan undang-undang demi kegembiraannya, maka semakin ramailah anak muda yang mengikuti jejak langkahnya. Individu seperti Logan adalah produk Amerika Syarikat dan budaya masyarakatnya yang menerima baik fahaman liberalisme. Karena itu, adalah tidak mengherankan apabila terdapat kelompok masyarakat yang mempertahankan kebiadabannya atas alasan semua manusia melakukan kesilapan. Dan Logan juga berhak, kononnya diberikan peluang kedua. Jadilah diri sendiri adalah seburuk-buruk nasihat yang boleh diberikan kepada sesetengah orang. Petikan kata John Boynton Priestley. Cara mudah untuk meramalkan hala tuju sesebuah negara adalah dengan menilai karakter anak mudanya dan siapakah figur yang diangkat menjadi ketua dan idola mereka. Logan Paul hanyalah seorang daripada ramai lagi selebriti tidak moral yang menjadi idola generasi muda Amerika Syarikat hari ini. Namun begitu, setengah masyarakat dunia tetap saja melabel Amerika Syarikat sebagai contoh terbaik sebuah tamadun manusia yang maju. Menjanjikan kebebasan untuk rakyatnya dalam pelbagai aspek kehidupan, Amerika Syarikat telah diangkat menjadi negara ideal, khususnya bagi generasi muda yang dambakan kebebasan daripada segala bentuk kekangan juga kawalan. Berasaskan konsep kebebasan dan kesamarataan, John Locke yang merupakan pelopor ideologi liberalisme berpendapat bahwa setiap individu mempunyai hak yang tidak boleh dipertikaikan, apalagi dinafikan oleh mana-mana pihak ke atas dirinya sendiri. Ide tersebut yang turut terkandung dalam Perlembagaan Amerika Syarikat telah secara langsung membebaskan rakyat Amerika daripada terikat kepada mana-mana undang-undang negara, agama, budaya, dan seumpamanya. Paradoks mengenai kapal Theseus yang berasal daripada tamadun silam Greek pernah menanyakan persoalan tentang proses pendewasaan. Tentang apakah kapal Theseus yang dipelihara dengan menggantikan bagian-bagian papan yang telah rosak dengan papan-papan baru masih lagi kapal yang sama. Mengaplikasikan paradoks tersebut ke dalam konteks pendewasaan cara berpikir manusia sejagat pula, apabila manusia menggantikan cara hidup tidak bertamadun kepada kehidupan yang bertamadun, boleh serta wajar ditanyakan adakah manusia itu sebagai satu bangsa ataupun spesies masih lagi bangsa yang sama seperti sebelumnya, yakni hewan. Hari ini, liberalisme mengajak serta mendorong masyarakat untuk kembali hidup seperti manusia tidak bertamadun, sekaligus merasionalkan cara kehidupan tidak bermoral. Lantaran itu, wajar ditanyakan persoalan mengapa wujud usaha oleh liberalis modern untuk menentukan moral, untuk membuktikan Tuhan tidak wujud. Apakah rasional dan kebaikan yang akan diperolehi dari usaha-usaha ini? Saya banyak memikirkan tentang agama. Saya menganggap diri saya sebagai seorang yang sangat beragama. Saya akan kata, dan saya telah mengatakan ini sebelum ini, bahwa saya menjalani hidup berkelakuan seolah-olah Tuhan itu wujud, dan saya amat takut bahwa dia mungkin benar-benar wujud. Petikan kata Jordan Peterson.
Sudah berkurun lamanya manusia meninggalkan cara kehidupan seperti haiwan, menjadi manusia sebenar dan bukan lagi tergolong dalam kelompok haiwan. Namun nyatalah selama ini sebagian manusia itu tidak pernah gembira dengan ketertinggian moral yang telah dikecapi. Terus saja terus saja sebilangannya mencari kegembiraan di tempat-tempat yang tidak sepatutnya, dengan melakukan perkara-perkara yang aneh. Gembira itu adalah suatu perasaan yang kalau menurut kajian saintifik, punya impak positif terhadap kesehatan individu dan juga masyarakat seluruhnya. Namun, demi mengecapi kegembiraan, perbezaan antara individu dalam perkara yang mampu menggembirakan itu menjadi penghalang usaha untuk menggembirakan masyarakat dunia seluruhnya. Halnya karena kegembiraan untuk satu-satu kelompok masyarakat bisa jadi kedukaan buat kelompok yang lainnya. Sejarah telah mengajarkan manusia. Sejarah telah mengajarkan manusia betapa kejahilannya telah banyak kali meruntuhkan tamadun bangsanya sendiri. Dan pada setiap kali itu juga agama telah menjadi pembimbing buat umat manusia bangkit, membina ketamadunan semula. Agama adalah sumber undang-undang pertama yang wujud, dan telah membantu manusia membentuk kehidupan bertamadun melalui pengawalan tingkah laku individu dalam kehidupan bermasyarakat. Saat agama tidak lagi sebagai garis panduan kehidupan, tidak lagi konsep syurga dan neraka sebagai balasan bagi setiap perlakuan manusia, apalagi kayu ukur yang ada untuk menentukan betul atau salah, juga baik atau buruk sesuatu perkara. Sewenangnya golongan penentang agama hari ini meletakkan empati sebagai kayu ukur, tatkala empati itu sendiri subjektif sifatnya. Hal ini menyebabkan ramailah ateis yang merasionalkan perlakuan rogol, incest, dan LGBTQ karena kononnya golongan terbabit akan membunuh diri jika tidak disokong. Aristotle pernah berkata, antara semua jenis kebaikan akhlak, kebebasan adalah yang paling disukai. Kebebasan adalah yang paling disukai, namun konteks zaman telah merubah konotasi istilah kebebasan yang dimaksudkan. Dan realiti kehidupan sepatutnya telah mengajarkan manusia bahwa bukan semua yang disukai manusia itu membawa bersama kebaikan. Ide kebebasan yang bersemarak lebih 2000 tahun lalu adalah disebabkan oleh banyak faktor yang antaranya berkait dengan kewujudan sistem pemerintahan raja berkuasa mutlak, kewujudan kelas bangsawan yang menindas, dan kewujudan sistem perhambaan manusia. Namun, pada hari ini kesemua faktor tersebut sudah tidak lagi menjadi permasalahan yang membelenggu masyarakat pada skala yang sama. Barangkali karena hal yang demikian, dunia menyaksikan ideologi liberalisme dipergunakan pula untuk memperjuangkan perkara-perkara remeh yang bersifat individualistik dan tidak rasional di abad ini. Kini, pejuang liberalis terus menekan dan menuntut agar golongan agama berkompromi dalam isu-isu tertentu, kononnya sebagai penyelesaian kepada konflik global. Hal ini dapat dilihat dengan tekanan yang dikenakan oleh PBB, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, ke atas negara-negara Islam untuk menguatkuasakan deklarasi hak asasi manusia, yang antara perjuangannya adalah pengiktirafan ke atas kewujudan serta gaya hidup golongan LGBTQ. Apabila fahaman liberalisme mencemari keluhuran agama, mengajak masyarakat untuk berkompromi perihal agama, merubah nilai serta peraturan yang digariskan agama, maka tidak lagi perbezaan antara peraturan Tuhan yang mutlak dan muktamad dengan peraturan manusia yang fleksibel dan dibuat-buat. Dalam arti kata lain, paksaan mengiktiraf hak asasi manusia samalah dengan menuntut agar agama dimansuhkan. Agak menghairankan bila mana agama dengan pengikut berbilion manusia dituntut untuk berkompromi perihal isu yang melibatkan kepentingan dan pengiktirafan ke atas kelompok kecil manusia yang jahil.